Dalam video kali ni, kita akan go through cara untuk buat duit dengan menggunakan grid board dalam Huobi. Let's go. Hai guys, murasx here. Selamat datang ke channel saya. Saya akan kongsikan ilmu berkenaan dunia cryptocurrency dan ilmu technical analysis dalam channel ni. Sekiranya berminat, consider subscribe. Dalam explanation kali ni, saya akan terangkan menggunakan Huobi website. Tetapi cara yang sama korang boleh guna untuk Huobi handphone. Dekat sini lebih besar dan lebih mudah untuk nak faham. Untuk korang nak tekan board tu, korang tekan dekat sini dan korang boleh tekan trading board. Dan basically dia akan keluar macam ni. Dekat belah kanan ni adalah cryptocurrency yang kita boleh pilih. Contoh, sekiranya korang nak pasang grid board dekat BTC, maka korang tulis BTC. Kalau korang nak pasang grid board dekat ETH, maka korang boleh tulis ETH. Dan korang juga boleh search semua coin yang ada dekat sini. Untuk nak set up grid board dekat Huobi sangat mudah. Apa yang korang perlukan adalah price high dan korang perlukan price low dan korang perlu letakkan kuantiti. Kuantiti tu ialah berapa jumlah grip yang korang nak letak. Dan apa yang akan berlaku ialah automatically board ni akan run, which is bila price ada dekat sini, price akan buy, maka dia akan letak sell order dekat atas ni. Bila kalau korang buy dekat sini, maka dia akan sell dekat atas ni. Tapi tak apa, sekejap lagi kita akan explain lebih detail. Dan sekiranya korang dah berpuas hati dengan profit yang korang dapat daripada board tu, maka korang boleh manual close your board. Dan kalau kita perhatikan dekat belah kanan, ada auto dan juga ada manual trade. Auto ni, dia dapat daripada backtesting selama 7 hari. Dia dapat 61.33% sekiranya kalau anda menggunakan Huobi grid board yang dia telah suggestkan. Basically kalau korang nak set up secara auto, sangat mudah. Korang just tekan auto dekat sini. Dan automatically semuanya dah pun set up. Dan yang paling best sekali, dia dah suggest dah. Sekiranya korang menggunakan setup yang dia suggest ni, make sure that investment yang korang nak letak atas daripada 287 USD. Which is korang perlu drag and drop sahaja. Dan sekiranya korang nak terus nak proceed, maka korang hanya perlu tekan continue sahaja. Maka bot ni terus akan buka dekat dalam chart BTC. Tapi dalam video kali ni, saya akan explain secara manual how grid board Huobi works. Untuk grid board manual, korang perlukan low price dengan high price. Contoh macam ni, sekiranya kita buka dekat BTC sekarang, kita ambil satu impulsive wave ni sebagai range untuk kita letak kita punya robot. Jadi, dekat bawah ni kita ada 29963. Kita boleh letak dekat sini as a low price. Dan kita boleh letak atas ni sebagai 9211.99. Kita ambil 52112. Jadi dekat dalam range ni kita boleh tetapkan berapa banyak grip yang kita nak letak. Contoh yang dalam setup yang saya buat sekarang, ada lebih kurang 12 grip. Kita letak 12 grip, maka robot ni akan auto kira berapa profit per grip kita. Jadi maksudnya antara grip sini, contoh kalau dia buy dekat sini dan dia naik price close dekat sini, antara grip ni saya boleh dapat sehingga 3.81% sehingga 6.51%. Dan dia auto kira yang bahawa investment yang kita nak gunakan, make sure that kena lebih daripada 122.43 USDT. Untuk advanced setting, kita ada dua, kita ada arithmetic dengan geometric. Untuk arithmetic, maksud dia price antara satu grip dan grip yang lain adalah fix. Contoh macam jarak 46,000 ke 44,000 lebih kurang berapa tu? 2,000 44 lebih kurang 2,000. Maka next jarak yang ke bawah pula adalah 2,000 juga. Maka bawah pun adalah 2,000 juga. Beza dia. Sekiranya kita pilih geometrik, maka jarak antara ni adalah melalui percentage. Contoh macam ni, sekiranya saya tekan grip, nampak tak? Dekat sini dia akan tukar jadi 4.95%. Maksud dia antara grip ni, dengan menggunakan teknik macam ni, maka dia akan jadi 4.95%, which is 5%. 5% antara grip. Jarak ni adalah 5%, jarak sini adalah 5% punya grow, jarak sini adalah 5% punya grow. Jadi terpulang pada strategi yang anda nak pakai, arithmetic ataupun geometrik. Dan korang boleh setkan trigger price. Trigger price ni maksud dia, let's say korang dah setting semua benda ni, dan trigger price ni maksud dia, sekarang price dah dekat 42.966. Jadi grid board ni tak akan aktif selagi dia tak langgar trigger price. Contoh trigger price korang letak dekat 42,000. Bila price langgar 42,000, maka terus grid board ni akan berfungsi dekat situ. Korang juga boleh start stop loss. Sekiranya korang risau price untuk turun lebih bawah, maka korang boleh letak stop loss dekat sini. Dan untuk take profit, sekiranya price terus naik, maka korang nak stop grid board tu dekat sini contohnya, maka korang boleh terus letakkan take profit dekat harga sini. Jadi basically how it work very simple. Contoh sekarang kita dah setkan grid board ni dan kita tekan continue. Currently price ada dekat sini tapi dia tak langgar mana-mana grid board lagi kan. Let's say price turun, price dah langgar satu grid board dekat sini, maka position kita automatically akan
Jadi position kita automatically akan terbuka dekat sini, level sini, dan dia akan letakkan take profit kita dekat atas sini. Dan sekiranya price turun lagi, langgar bawah ni, maka dia akan buy lagi dekat sini dan dia akan letakkan take profit kita dekat atas grid board. Dan sekiranya price turun lagi, maka grid board ni akan open position buy lagi dekat sini dan akan letakkan TP kita dekat atas sini lagi guys. Jadi bila mana price, contoh bila price dah naik atas, maka position yang dekat sini akan di close dekat sini. Which is bila setiap kali satu close ni dengan setting yang macam ni, kita akan dapat 5%. Dan sekiranya price naik lagi ke atas sini, maka position kita buy dekat sini akan close dekat area sini, level grid board sini. Dan sekiranya naik atas lagi, maka semua position kita tu dah pun close dengan profit guys. Jadi let's say kalau 3 grid board kita dah on dalam position macam ni, maka kita dah dapat 15%, which is 5% dekat sini, 5% daripada level sini ke level sini, dan 5% daripada level sini ke level sini. Dan next, kiranya price terus naik atas, contoh macam semua ni dah berjaya, dan sampai dekat sini, level sini, price naik lagi satu level, maka apa yang akan berlaku ialah level sini dia akan bertukar menjadi level buy. Tapi position buy kita masih lagi tak ada. Sehinggalah price turun touch dekat sini, maka dia akan buy dekat sini pula. Grid board ni akan buy, automatic masuk buy dekat sini. Dan take profit dia akan letak dekat atas satu grid board. Dan bila price berjaya naik atas, maka buy kita dekat sini akan di close dekat sini. Jadi guys, dengan memahami kaedah grid board ni berguna, jadi korang boleh atur strategi yang korang suka dengan memanfaatkan grid board ini untuk buat lebih banyak profit guys. Tapi sekiranya korang tak yakin, tak apa, korang boleh sahaja buka dekat atas belah kanan sini dekat ranking, dan korang boleh sahaja cuba dengan menggunakan board yang dah disuggestkan oleh Huobi sendiri guys. Contoh macam sekarang, ini merupakan bot nombor 1 sebabkan percentage of growth dalam masa 7 hari dia dapat lebih kurang 298% guys. Gila banyak. Jadi apa korang buat, tapi dekat pair atom, korang just tekan follow dekat sini. Dan korang perlu fahami dekat sebelah sini dia tunjuk starting price dia pada 27.4214 sehinggalah 47.0165. Quantity of grid board yang diletakkan adalah 44 grid board guys. Jadi profit margin per grid antara grid ialah 1% guys. Dan apa yang disuggest adalah make sure that fund yang kita letakkan untuk menggunakan trading board setup ini atas daripada 417 USDT guys. Dan apa yang korang perlu buat, korang hanya perlu tekan continue sahaja. Maka bot akan uruskan semua untuk korang. Jadi guys, saya harap korang belajar sesuatu berkenaan dengan grid trading dalam Huobi ni. Apapun, ini bukan financial advice. Make sure that korang buat research korang sendiri dan cari strategi yang paling terbaik untuk korang nak manfaatkan grid board ini. Sekiranya ada sebarang soalan berkenaan dengan grid board ni, korang boleh tanya dekat ruang description. Dan sekiranya korang dapat manfaat daripada video ni guys, korang belajar something, saya mohon kat korang untuk like video ni untuk nak trigger algoritma YouTube untuk nak suggestkan channel saya untuk capai lebih ramai orang guys. Terima kasih sebab tonton sampai habis. Jumpa dalam next video. Thank you guys.